macam ni mana boleh. Ya. Yeah. Dia kena naik atas. Oh. Naik atas, bomba kena naik atas. Tapi dah merebak kau, Mok. Dia kena bomba lebih-lebih awak itu. Sebab atas kan kayu kan? Haa. Itu dia jilat kau. Dia akan menjalar kan? Haa. Tadi... Ya tu, tadi 2-3. Mok jangan suka kan ni, Mok. Rumah orang ni. Haa, kau pancik.